Mana apa Muhammad? 200 meter dari jati Taman Rempah di Naik apa? sebelah kanan, pengunjung akan Naik dapat apa? melihat satu kampungan lain yang telah wujud sejak awal tahun 1920-an dan diberi nama Kampung Morton. Bersempena dengan nama Pesuruhjaya Tanah pada masa itu, J.F. Morton. Kampung motor. Beliau merupakan orang yang bertanggungjawab serta memainkan peranan yang penting dalam menempatkan dan mengumpulkan penduduk-penduduk sekitar bukan perahu kecil atau nadir bagi mengangkut barang dari kapal atau tongkang, manakala kaum wanita pula menyiat daun pucuk nipah untuk dibuat rokok. Kini, Kampung Morton juga dikenali sebagai Museum Hidup, yang mana kerajaan negeri dengan kerjasama penduduk kampung berusaha untuk mengekalkan cara hidup dan tradisi serta reka bentuk rumah suku. Ya, naik apa? Segala kerja Naik bot pemeliharaan dekat mana? serta pemeliharaan rumah-rumah tradisional ini Pergi mana ni? oleh pihak kerajaan. 200 meters from the Spice Gardens jetty on the right, you will see a Malay village that has been in existence since the early 1920s. It was named Kampung Morton or Morton Village after the local land commissioner at that Rumah Villa Sentosa. Rumah ini telah dibina pada suku pertama abad ke-20 dan kini telah dijadikan sebagai museum persindian oleh pemiliknya, Tuan Haji Hashim bin Datuk Demang Haji Abdul. Di sini para pelawat boleh melihat koleksi pakaian, tenunan Melayu, perabot dan pelbagai jenis senjata. To the right of Morton Village Bridge is Sentosa Villa. The house was built in the first quarter of the 20th century and has been converted into a museum by its owner, Tuan Haji Hashim bin Datuk Demang Haji Abdul. Here, visitors can view his private collection of clothing, Malay weaving, furniture and weaponry from that era. Di sebelah kanan sungai ini juga, tidak berapa jauh dari Villa Sentosa, terletak rumah Melayu asal. Rumah Melayu asal ini dibina dengan berkonsep limas pada tahun 1922. Salah satu keunikan rumah ini ialah pembinaannya yang tidak menggunakan paku, tetapi pasak untuk menyambungkan cerucuk-cerucuk kayu. Also on the right, not too far from Sentosa Villa, is an example of an authentic Malay house built in the Lima style in 1922. One of the unique features of this house is that it was built without the use of any nails. Instead, the structural components of the house are joined entirely with precise joints. Di sebelah kiri sungai, pengunjung boleh melihat tumbuhan jenis pokok kayu bakar. Kawasan ini merupakan habitat kepada tumbuhan tersebut dan kerajaan negeri telah mengambil langkah-langkah penjagaan bagi mengekalkan tumbuhan ini, memandangkan ianya membantu menghalang hakisan tebing sungai dari bawah. To the left of the river, you can see growing bakau trees. This area is an ideal habitat for this species, and the state government has taken the initiative to preserve these trees as they help prevent erosion of the river bank. Dari swimming, pilot ship, dan sandal. To the right of the river is Jalan Tun, where express buses used to stop before the terminal moved to Melaka Central. The site was used by the state government to build a water theme park at an impressive cost of 3.3 million. The three main attractions at this park include the Ferris wheel, pirate ship, and trampoline. Di sebelah kiri, selepas Taman Tema Air, terdapat satu panggung wayang lama, KT, yang telah beroperasi dari tahun 1960 hingga tahun 1990. Jambatan yang berada di hadapan adalah jambatan KT. After the water theme park on the left, you will see an old cinema. This is the Cathay Cinema, which was in operation from Hang Tuah. Dahulunya Dewan Hang Tuah digunakan sebagai Dewan Persidangan dan Dewan Mesyuarat Kerajaan Negeri. Tetapi kini, kawasan berhampiran Dewan Hang Tuah telah dimajukan dan dikenali sebagai Hang Tuah Mall. Opposite the Cathay Cinema is Hang Tuah Hall,
Long before, Hang Tuah Hall was used as a sessions hall and meeting place for the state government. Today, the area surrounding Hang Tuah Hall has undergone extensive development and is now known as Hang Tuah. Jambatan Hang Tuah. Jambatan ini dihiasi dengan lampu-lampu bagi menceriakan pemandangan waktu itu. The bridge located near Hang Tuah Mall is appropriately the Hang Tuah Bridge. This bridge is decorated with many lights which brighten the riverscape at night. Selepas melepasi Jambatan Hang Tuah, di sebelah kiri ialah kawasan riadah yang baru dibangunkan oleh kerajaan negeri. Ianya dikenali sebagai air panjut berirama, manakala bersebelahannya pula adalah pasar terawal Bandar Melaka. Best tak dapat naik boat? Ha? Best tak? Muhammad? Best tak dapat naik boat? Ha? Hai. Muhammad? Muhammad? Best tak dapat naik boat? Buat je ni. Sini bapak cakap sini. Bunga Raya or Hibiscus Road, Bandar Kaba Road, and Kampung Jawa Road. This is also where the Melaka River cruise jetty is located, and where you can see several Melaka trees growing. Selepas melepasi Padang Biru, terdapat deretan kedai-kedai yang telah diubah suai menjadi kafe, pusat jualan cenderahati serta internet kafe bagi pelancong-pelancong. Di sebelah kanan sungai, terletaknya perkampungan masyarakat Baba dan Nyonya. Kedai-kedai di sini menjual pelbagai barangan cenderahati dan barangan antik. After Padang New, you will see several rows of shops which have been converted into cafes, craft and souvenir shops, and internet cafes for the benefit of tourists. To the right of the river is the Baba and Nyonya village. Here, you will find many shops selling various souvenir items and fascinating antiques. Di sebelah kiri sungai dilepasi deretan kedai ialah kawasan Jam Besar. Kawasan ini adalah antara kawasan tarikan pelancong, memandangkan di sini juga terletak bangunan merah. Para pengunjung boleh melawat hampir ke semua museum-museum yang terdapat di Melaka ini, memandangkan kesemuanya berada di kawasan ini. To the left of the river, after the shop rows, is the clock tower area. This is a major tourist attraction, as the Dutch Stadhuis or Wren building is located here. Visitors to this area will be able to cover almost all of the museums in Melaka, as they are concentrated within this area. Melepasi kawasan Jam Besar ialah tapak Bastion Meadow, yang merupakan sebahagian dari tembok Kota Melaka yang dibina pada abad ke-16. Bersebelahannya adalah kincir air yang dibina mengikut reka bentuk asal seperti yang terdapat di Belanda. Bangunan bersebelahan dengan kincir air adalah sebuah gudang lama yang suatu ketika dahulu ialah tempat simpanan barang-barang yang diniagakan di jeti para pesawat.
kini, bangunan ini telah dibuat sungai menjadi pusat pelancongan, di mana terdapat restoran dan pusat jualan cenderamata. Tetapi, teka bentuk bangunan ini masih dikekalkan seperti asal dan dinamakan sebagai quayside. Having passed the clock tower area, we now come to the site of the Middelburg Bastion. It is part of the wall of the Melaka fort, which was built in the 16th century. Next to the bastion is the windmill, built in the warehouse that was at one time a storehouse for goods traded at the Parameswara, built to control the water quality and level of the river. As a result, boats cruising on the Melaka River can navigate these waters easily at any time. And now, we will return to the Spice Gardens.